Kisuk Honda nyata niat mahu beraksi di Liga Malaysia. Tulah sebelum ini, pemain legenda Jepun, Kisuk Honda berkongsikan bahawa beliau kini berada di Malaysia dan ramai penyokong mengaitkan beliau bakal mengisi kekosongan jawatan Ketua Jurulatih Malaysia bawah 23. Kini Kisuk Honda berkongsikan niat mahu beraksi di Liga Malaysia pada masa akan datang mengejutkan peminat bola sepak tanah air. Beliau yang kini berusia 37 tahun sememangnya syarat dengan pengalaman beraksi di pentas Eropah bersama kelab-kelab besar di sana seperti AC Milan, CSKA Moscow, VfB Venlo serta pernah beraksi di Liga Brazil bersama Botafogo. Beraksi bersama skuad kebangsaan Jepun dengan 98 penampilan dengan 37 jaringan dihasilkan sememangnya seorang pemain cukup berbahaya di hadapan gawang. Beliau akhirnya mengakhiri karier bola sepaknya pada 2021 dan menjadi jurulatih skuad kebangsaan Cambodia serta skuad bawah 23 tahun Cambodia. Jika beliau berminat untuk beraksi di Liga Malaysia, pasukan manakah yang bakal mengambil khidmat beliau? Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.